Subscribe now. إلى هذه النعمة الصالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yaqulu jalla wa 'ala fi kitabihil karim, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa qala habibuna Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din wa innama ana al-qasim wallahu yu'ti, atau kama qala alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah, kasih memuliakan Tuan Pengurusi, Malam Pengurusi, Tuan Imam, Tuan Bilal, dan jawatan kuasa surau Masjid Al-Masyhur, para jemaah salat maghrib yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala masih panjangkan usia kita, umur kita, memberikan kesempatan demi kesempatan kepada kita untuk mengangkat derajat kita, menambah kemuliaan, karena kita ingin dinaikkan derajat kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ingin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan kita umur yang panjang ini sebenarnya untuk bagaimana kita mengisi umur kita ini dengan amalan-amalan yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita isi umur kita ini, waktu kita ini dengan amalan-amalan yang telah dibuat oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya dengan amalan ini sahaja derajat kita naik di sisi Allah Subhanahu wa taala, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang kita buat pada malam ini, alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala masih mengistiqomahkan kita dapat salat maghrib dengan berjemaah. Ini adalah satu kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Derajat amalan yang wajib tidak dapat ditandingi oleh amalan-amalan sunnah. Maka kata para ulama, barang siapa yang boleh menjaga amalan-amalan yang wajib, maka Allah Subhanahu wa taala akan mudahkan dia untuk menjaga amalan-amalan yang sunnah. Dan siapa sahaja yang menjaga amalan-amalan yang sunnah, maka Allah Subhanahu wa taala akan berikan dia kemampuan untuk mengamalkan adab-adab agama Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, nikmat kita dapat melaksanakan solat ini sebagaimana yang telah dicontohkan oleh baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Ini dikatakan oleh Imam Asy-Sya'rani di dalam kitab beliau yang bertajuk Al-Minanu As-Saniyah Al-Wasiyatil Mabtuliyah. Al-Mihan As-Saniyah itu maknanya pemberian-pemberian yang agung. Pemberian-pemberian yang agung, pemberian-pemberian yang sangat besar. Itu tajuk kitab Imam Asy-Sya'rani. Nah, apa yang beliau ceritakan di sini? Yang beliau ceritakan di sini adalah tentang kelebihan menjaga amalan-amalan yang wajib ditambah dengan amalan-amalan yang sunnah. Kata Imam Asy-Sya'rani di dalam kitab beliau tersebut, waqad kana as-salafu, sungguh orang-orang terdahulu. Salaf ini adalah sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Itu disebut salafus salih. 3 kurun. Sebagaimana yang disabdakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairul qurun qarni. Sebaik-baik generasi adalah generasiku. Tsummal ladzina yalunahum. Kemudian generasi setelah mereka. Tsummal ladzina yalunahum. Kemudian generasi setelah mereka. 3 generasi ini dapat pujian daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu sebaik-baik dalam apa sahaja, dalam ibadahnya, dalam ilmunya, dalam takwanya, dalam imannya, dalam urusan agamanya yang terbaik. 3 kurun itu amalan mereka sangat-sangat mantap. Maka mereka inilah yang kita kena jadikan sebagai contoh dalam hidup kita, agar kita menjadi seperti mereka, masuk dalam pujian, dipuji oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjadi generasi yang terbaik. Walaupun kita tak ada dalam generasi itu, tapi bila amalan kita mengikuti mereka, maka kita akan dimuliakan sebagaimana Allah Subhanahu wa taala memuliakan mereka, kerana amalan kita sama. Nah, kata Imam Asy-Sya'rani, orang-orang salaf dulu yu'adduna fawata salatil jama'ati musibatan. Mereka menganggap terlepas daripada sembahyang berjamaah itu satu musibah. Kita mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un itu bila ada kematian sahaja. Kita merasakan musibah itu hanya kematian sahaja. Contoh yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, orang-orang dulu salafus saleh tertinggal sembahyang berjamaah itu dah dikira musibah. Maka sebagian mereka mengatakan innalillahi wa inna ilaihi raji'un, musibah, terlepas, kehilangan ganjaran yang besar. Maka kita latih diri kita, tuan-tuan. Bagaimana bila kita tertinggal jamaah itu, kita merasa sangat sedih. Sangat sedih. Ini yang telah dicontohkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan salafus saleh. Diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada mereka. Waqad waqa'a anna ba'dahum kharaja ila ha'itin lahu. Imam Sya'rani bercerita, tajuk kitabnya Al-Mihanu As-Saniyah, anugerah yang sangat agung, yang sangat besar, yang sangat tinggi. Dapat menjaga solat berjamaah itu anugerah yang sangat tinggi sebenarnya. Kita anggapnya biasa-biasa, padahal itu adalah luar biasa, tuan-tuan. Luar biasa itu di sisi Allah Subhanahu wa taala, karena itu perintah Allah, sunnah Nabi. Tidak ada yang tinggi mengatasi perintah Allah, tidak ada yang lebih tinggi mengatasi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kata beliau waqad waqa'a anna ba'dahum,
sungguh telah terjadi bahwa sesungguhnya sebahagian salafus soleh, pendahulu-pendahulu kita, sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in, sungguh telah terjadi kepada sebahagian mereka. Apa yang terjadi? Kharaja ila haitin lahu. Pada suatu hari sebahagian daripada mereka itu mendatangi kebunnya. Kalau bahasa kita sekarang, mendatangi sawitnya. Nah, masuk kebun, masuk sawit, masuk ladang, masuk hutan. Yakni hadiqatun nakhl, yaitu kebun kurma. Kita sawit, mereka kurma. Arab. Ya. Faraja'a wa qad shalla an-nasu salat al-asr. Jadi masuknya itu selepas zuhur. Masuknya ke kebun selepas zuhur. Ya. Nah, ketika beliau balik, orang ramai dah selesai mengerjakan solat asar. Habis solat asar, tak sempat ikut berjamaah. Faqala, lalu dia berkata, Inna lillah, musibah. Bila kita tertinggal berjamaah, kita rasakan dalam diri kita ini musibah, satu kerugian yang sangat besar. Ini belum ada, tuan-tuan, belum ada dalam diri kita. Nah, ini kita kena tanam, tuan-tuan. Masukkan perasaan sangat-sangat sedih. Perasaan sangat-sangat sedih bila tertinggal sholat berjamaah, itu pun satu anugerah besar itu. Bukan semua orang bila tertinggal sholat jamaah dia merasa sedih. Bahkan ada sebagian dia gembira. Tak datang ke masjid dia gembira. Ayam je. Kalem je. Padahal itu musibah. Tuan-tuan yang dikasihi Allah SWT, maka beliau mengatakan, fatatni salatul jamaah, saya telah terlepas salat berjamaah. Ushidukum, kata beliau kepada jamaah-jamaah yang dah selesai sembahyang itu, ushidukum, saya menjadikan kalian semua sebagai saksi. Saksikan, kalian jadi saksi. Alayya anna haiti, sesungguhnya kebunku itu, kebun saya yang saya masuk tadi itu, yang menyebabkan saya tertinggal sembahyang berjamaah itu, apa yang beliau buat? Alal masakin sadaqatun, dia menjadi hak orang-orang miskin sebagai sedekah daripada saya. Berani, tuan-tuan, berani buat macam tu. Disebabkan kebun saya ini telah menggagalkan saya sembahyang berjamaah. Mana lebih mahal, kebun saya atau sembahyang berjamaah? Sembahyang berjamaah itu pahalanya lebih besar daripada dunia dan seisinya. Kebunmu berapa hektarnya? Ini pemahaman orang-orang dulu. Nah, bila begini pemahaman kita, Masya Allah, Allah bukakan pintu berkat daripada langit. Ada duit tak ada duit, santai dia. Santai dia. Tak masalah itu. Masalah itu bila masalah di akhirat, itu masalah. Bila sembahyang saya bermasalah, itulah hakikat masalah. Nanti akan ditanya oleh Allah SWT, macam mana sembahyangmu? Kenapa kamu tak jaga? Siapa yang mewajibkan sembahyang? Yang mewajibkan itu Allah Subhanahu wa taala. Nah, kok kamu sepelekan? Kita kalau kerja takut kita turun lambat, takut. Takut. Padahal itu baru aturan makhluk. Bagaimana dengan aturan Allah SWT, kita tak takut. Inilah kita tanamkan dalam hati kita, bagaimana kita seperti mereka, para pendahulu-pendahulu kita, bila mereka terlepas daripada amalan yang besar, di antaranya sembahyang berjamaah, mereka merasa sedih. Mereka merasa satu musibah. Memang musibah, tuan-tuan. Kemudian, tuan-tuan, wafatat Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Ini sahabat.
dari mungkin tabi'in atau tabi'ut tabi'in, atau mungkin juga sahabat. Nah, sini Abdullah ibnu Umar, anak Sayyidina Umar, namanya Abdullah, telah terlepas salatul isya fil jamaah. Beliau terlepas salat isya berjamaah. Jadi terlepas tu ya itu terjadi pada kita, tuan-tuan. Tapi rasa tu yang belum pernah terlintas dalam hati kita sebagaimana rasa yang pernah terlintas pada mereka. Kita memang lemah, tuan-tuan. Kita memang lemah. Nabi SAW pernah terlepas bangun subuh, bangun cahaya panas daripada matahari menyengat sehingga kepanasan mereka terbangun. Ada itu hadisnya. Daripada situ dalil mengqadha salat subuh. Bila kita terlepas sembahyang, kita kena qadha dia. Itu dalilnya mengqadha salat yang telah kita tinggal. Nabi terlepas daripada waktunya, Nabi buat di luar waktu. Itulah waktunya. Nabi itu ditakdirkan oleh Allah SWT seperti itu supaya menjadi hukum. Nabi ini sahibus syariah. Boleh saja Allah SWT bagi Nabi untuk dapat menjaga solat tanpa pernah terlepas daripada waktunya. Tapi Allah SWT bagi contoh kepada kita bagaimana apa yang perlu kita buat bila terlepas daripada waktunya. Ya, diqadha, dikerjakan juga. Tuan-tuan yang dikasihi Allah SWT, jadi Sayyidina Abdullah ibnu Umar terlepas solat isya dengan berjamaah. Bukan tak sembahyang isya, hanya bersembahyang. Fasalla tilkal laila hatta tala'al fajr. Maka pada malam itu beliau solat sunat sampai fajar. Sekali tertinggal solat berjamaah isya, beliau kerana merasa sedih, ingin mendapatkan ganjaran yang besar di sisi Allah SWT, maka beliau sembahyang sunat sampai subuh. Ada yang pernah buat, tuan-tuan, seperti itu. Seperti itu kesedihan mereka bila tertinggal sembahyang berjemaah. Kenapa solat sampai subuh? Jabaran lima fatathu min salatil isya fil jamaah. Itu sebagai penambal dia, penampal ya. Pengganti lah, pengganti kekurangan yang ada pada sembahyang sendirian itu, untuk mendapatkan kembali fadilat-fadilat kelebihan sembahyang berjemaah. Jadi mereka merasa kerugian bila luput daripada solat berjemaah. Memang satu kerugian. Cuma Allah SWT belum memberikan rasa itu kepada kita. Maka kita minta kepada Allah SWT agar rasa itu ada dalam hati kita. Bila kita perasaan itu ada, maka kita tak akan berani untuk meninggalkan solat berjamaah tanpa ada uzur. Tak akan berani meninggalkan sembahyang berjamaah bila kita tidak ada kesibukan. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, itu cerita daripada Sayyidina Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu. Wa an Ubaidillah ibn Umar al-Qawariri rahimahullah taala qala, daripada Ubaidillah bin Umar al-Qawariri, ini rahimahullah, seorang tabi'in. Beliau berkata, lam takun tafutuni salatun fil jamaah. Beliau berkata, saya ini selama saya hidup tak pernah saya terlepas solat berjamaah. Selama hidup saya, start daripada balik itu, tak pernah terlepas daripada solat berjemaah. Atau mungkin juga ketika umur berapa Nabi SAW ajarkan, minta untuk kita ajarkan anak kita sembahyang? Umur 7 tahun. Mungkin daripada 7 tahun itu beliau tidak pernah terlepas solat berjemaah.
Ini pengakuan beliau. Begitu suasana salafus soleh, mereka sangat mementingkan sholat berjamaah. Fanazala bi dhaifun, lalu ada tetamu bertamu di rumah saya. Saya ada tetamu. Satu hari saya ada tetamu. Jadi biasalah. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu." Perintah daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa saja yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaknya ia memuliakan tetamunya. Jadi beliau melaksanakan. Ini satu kemuliaan, datang tetamu itu dah satu kemuliaan. Bila kita memuliakan tamu, berarti itu adalah tanda-tanda kita ada iman kepada Allah dan hari kemudian. Lalu beliau mengatakan, "Fashagaltu bisababihi," maka saya pun sibuk dengan sebab kedatangan tamu itu. Kedatangan tamu saya pun sibuk mengurus, melayan, menyediakan apa-apa keperluannya, sehingga saya tertinggal sembahyang berjemaah di masjid. Fashagaltu bihi an salatil isya fil masjid, sehingga saya terlepas tak dapat sholat isya berjemaah di masjid disebabkan tetamu. Fa kharajtu atlubul masjidah, maka saya pun keluar untuk mencari masjid. Mungkin ada masjid yang lain belum selesai sholat berjemaah atau belum mulai sholat berjemaah. Cari masjid. Bila sini padat masyhur sembahyang Jumat terlepas, cari masjid-masjid yang dekat sini atau surau-surau yang dekat sini. Dicari begitu. Kenapa merasa kehilangan, tuan-tuan? Merasa kehilangan, merasa rugi. Liusalli fihi ma'annas, agar saya solat di masjid bersama orang ramai. Fa idzal masjidu kulluha qad shalla ahluha wa ghuliqat. Tiba-tiba semua masjid yang ada di sekitar situ, orang-orangnya dah melaksanakan sholat semuanya dan telah pun ditutup masjidnya. Dah habis, orang semua dah balik. Maka kata beliau, faraja'tu ila baiti, lalu saya pun balik ke rumah saya. Dalam keadaan macam mana dia boleh balik? Wa ana hazin, dan saya sangat sedih. Ketika saya tidak menemukan ada lagi masjid yang sholat berjemaah, maka saya dalam keadaan sangat-sangat sedih. Itu kata beliau, ala fawati sholatil jemaah, disebabkan terlepasnya sholat berjemaah. Fakultu, lalu saya mengatakan, teringat beliau hadis Nabi. Wa fil hadis, telah disebutkan dalam hadis, inna salatal jama'ati tazidu ala salatil fardhi sab'an wa ishrin. Jadi terdetik dalam pikiran beliau, salat berjamaah, ada hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menerangkan bahwa salat berjamaah itu pahalanya lebih daripada sembahyang sendirian dengan mengatasinya 27. Jadi teringat hadis bahwa salat berjamaah ganjarannya 27. Apa yang boleh buat? As-salaitul isya sab'an wa ishrina marratan. Maka saya pun salat isya sebanyak 27 kali. Salat isya 27 kali. Kalau kita sembahyang sembahyang tarawih kan 20 rakaat. Kalau isya kan 4 rakaat. Itu 2 kali ganda, tambah lagi 7. Salat tarawih 2 rakaat, 20 rakaat. Sedangkan salat isya 4 rakaat. Berapa tuh?
Kalau Isya 20 kali 2 yang 40, tambah 7 lagi, 7 kali, kira sendiri. Nanti datang di rumah buka kalkulator, saya pun tak boleh kira sendiri, tadi cek dulu. 108, itu pakar beliau. Kalau saya jangan tanya. Jadi sebab beliau sedihnya, beliau sembahyang Isya 27 kali. Sebab hadis Nabi 20, biasanya 27 sembahyang sendirinya. Jadi dibuatnya seperti itu. Wah, saya pagi kata, tak bilang kita. Cobalah, macam mana tu? Sampai pukul berapa tu? Kemudian saya tidur. Pernah kan? Tidur. Ada kesempatan untuk tidur. Fara'aituni fil manam, maka saya melihat diri saya dalam mimpi. Jadi kadang-kadang para wali-wali Allah SWT, orang-orang yang dekat dengan Allah SWT, mempunyai kesalahan. Padahal bukan kesalahan. Ya, sembahyang. Bukan tak sembahyang. Tapi kesalahan yang kecil, tapi seperti besar. Jadi para wali-wali Allah SWT ini, mereka langsung ditegur oleh Allah SWT. Maka bila kita tidak ditegur, tak ada teguran daripada Allah, maka kita ini sangat-sangat jauh lagi daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti ada satu cerita, Imam Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri mungkin pernah dengar, dan saya selalu cerita ni. Beliau ni lebih duluan daripada Imam Syafi'i, atasnya Imam Syafi'i, Imam Sufyan Ats-Tsauri. Beliau pun ulama mazhab juga, pendiri mazhab. Cuma anak-anak muridnya dah habis, tidak ada yang meriwayatkan keilmuannya, tidak dibukukan, jadi habis. Anak murid yang meneruskan pahamannya itu habis. Beliau ulama hebat, wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suatu hari beliau masuk masjid dengan kaki kiri tanpa disengaja. Kali itulah beliau masuk masjid dengan kaki kiri. Kalau kita dah tak terkira masuk je, yang penting masuk. Kiri ke kanan hantam je lah. Tuan-tuan yang dikasihi Allah SWT, langsung datang teguran daripada Allah SWT. Beliau dia yang dengar, langsung datang teriakan. Mungkin Allah SWT menghantar malaikat berteriak di telinganya. Apa bunyi teriakan itu? Ya Saur, lembu. Imam dipanggil lembu. Atau imam dipanggil lembu, dikejar kita kena parang. Lembu, kata malaikat. Kata suara yang masuk, lembu, ini rumah Allah, kamu tidak adab. Sunnah Nabi kanan, kenapa kiri? Itu kan tak sengaja itu. Itu menunjukkan apa kata ulama? Menunjukkan kedekatannya kepada Allah SWT. Maka diabadikan nama itu, Tsauri, lembu jantan. Itu. Lembu jantan, itu. Ini kan laki-laki. Kalau akan disebut Baqarah, Baqarah itu lembu betina, Al-Baqarah. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah SWT, bila sedikit saja kesalahan, ada teguran daripada Allah SWT, berarti Allah sayang, sangat sayang dengan kita. Karena kita biasanya datangnya teguran seperti ini bila kita istiqamah melakukan satu amalan, kemudian kita terlepas. Nah itu. Tapi bila kita tak pernah istiqamah, perasaan itu tidak akan ada, dan teguran pun tak ada. Nah, maka kita teruskan. Kata beliau, maka saya pun bermimpi, melihat diri saya dalam mimpi, saya tengah berada di atas kuda, ala farasin, ma'a qaumin, bersama dengan satu kaum, ala khailin, mereka juga di atas kuda yang laju. Kuda saya biasa-biasa, kuda mereka kuda laju.
Wahum amami, sedangkan mereka berada di depan saya. Saya tertinggal, ya kuda laju. Mereka kuda saya lambat, maka mereka berada di depan saya. Wa ana arkudu farasi khalfahum fala alhaquhum. Kemudian saya pun memacu kuda saya, dicepatkan, supaya saya dapat mengejar mereka. Itu tujuannya. Pukul, ditendang kudanya, dirotan. Faltafata ilayya wahidun minhum waqala. Lalu seorang daripada mereka menoleh ke belakang, memberitahu, tut'ibu farasaka falastatal haquna. Kamu itu hanya menjadikan kudamu penat saja, kamu tak akan dapat kejar kami. Kamu buat seperti itu, mau pacu kuda kamu menjadikan kudamu penat saja, sia-sia aja tuh. Kamu tak akan dapat menyusul kami, sejajar dengan kami tak dapat. Fakultu, lalu saya pun bertanya, walima ya akhi, kenapa ya saudaraku, kenapa saya tak boleh kejar kalian? Beliau berkata, orang yang menoleh itu berkata, li'anna sallainal isya fil jamaah, karena kami sholat isya berjamaah. Kami sholat isya berjamaah, maka kuda kami laju. Wa anta qad sallaita wahdak, sedangkan kamu sholat sendiri, walaupun kamu tambah sholat isya itu 27 kali, tak boleh dapat. Tak sama tuh, tak sama tuan-tuan. Di kelajuannya masuk surga dulu tuh beza tuan-tuan. Fastaiqaztu wa ana mahmumun hazin. Kemudian saya pun terbangun dan sangat-sangat sedih. Saya sangat-sangat sedih. Wa qala ba'dul salaf. Kemudian sebagian ulama-ulama salaf pun berkata, ma fatat ahadan salatul jama'ati illa bi dzambin asabahu. Tidaklah seseorang itu terlepas salat berjamaah. Seseorang tidak akan terlepas salat berjamaah, kata ulama salaf. Mungkin sahabat, mungkin tabi'in, mungkin tabi'ut tabi'in. Sini tak disebut namanya siapa, tapi ba'dus salaf, sebahagian ulama salaf, mereka mengatakan tidaklah seseorang itu terlepas salat berjamaah illa bi dzambin asabahu, kecuali mungkin dia melakukan dosa, disebabkan dosa. Tidak merasa dosa itu pun dah dosa. Tidak merasa kita ini punya salah di sisi Allah SWT, punya dosa di sisi Allah, dah dosa tu. Nabi pangkat rasul, Nabi pangkat rasul. Tidak semua Nabi itu rasul, tapi bila dia rasul pasti Nabi. Yaitu Nabi Yunus alaihi salam. Apa zikirnya? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Dia mengatakan dirinya zalim. Apa kesalahannya? Meninggalkan kaumnya tanpa ada perintah daripada Allah. Belum ada arahan, dah pergi duluan. Sepatutnya tunggu dulu. Bila kata Allah, pergi, baru pergi. Ini belum ada arahan daripada Allah, dah pergi. Kenapa beliau pergi? Menggunakan hukum syarak. Azab dah tinggal nak turun. Maka sebelum turun azab, lari dulu. Takkan azab nak turun baru lari. Jadi menggunakan syariat. Jadi sebelum bahaya itu menimpa kita kena lari dulu. Nah, itu syariat seperti itu. Tapi mereka ini pangkat tinggi, rasul. Mereka ini pangkat rasul, maka tak
Tak boleh, dia tunggu arahan dulu. Sebagaimana terjadi pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat semua dihijrahkan. Sepatutnya beliau duluan. Nah, beliau ketua. Sepatutnya sama-sama biar nanti kalau diganggu ya ramai. Malah sahabat-sahabatnya diperintahkan untuk berhijrah terlebih dahulu. Beliau kemudian tinggal berapa? Tinggal 3 orang. Satu, Sayyidina Ali menempati tempat tidurnya baginda Nabi SAW. Nabi SAW dengan Sayyidina Abu Bakar keluar hijrah ke Madinah. Kenapa beliau berhijrah? Karena ada perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesalahan sedikit saja itu pun dah dikira zalim. Apa itu zalim? Wad'u syai' fi ghairi mahallihi. Meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Jadi hamba Allah, apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah, ya letakkan dirimu di situ. Itu namanya hamba Allah Subhanahu wa taala. Sebelum Allah Subhanahu wa taala memberikan arahan, ya jangan buat. Tunggu dulu arahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Itulah hamba Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Sayyidina Ibrahim bila diminta oleh Allah disuruh untuk sembelih anaknya, dia betul-betul sembelih. Dia betul-betul sembelih karena hamba Allah. Saya milik Allah, anak saya milik Allah. Tidak ada yang boleh mengatasi perintah Allah. Perintah Allah, saya ini siapa? Lebih mulia perintah Allah. Anak saya siapa? Lebih mulia perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka kata para ulama, maka tidak akan seseorang itu tertinggal sembahyang berjemaah kecuali mungkin dia jatuh pada dosa. Tak tahu. Dosa ini sebagaimana kita diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam doa. Allahumma ighfirli ma qaddamtu. Ya Allah, ampunkanlah dosaku yang telah lalu. Dulu saya buat itu, ya Allah ampunkan. Biasanya ini kita diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap kita sembahyang. Baik sembahyang sunat ke sembahyang khususnya sembahyang wajib. Karena lepas sembahyang itu doa makbul. Doa makbul selepas sembahyang. Lepas sembahyang itu lepas kerja. Macam kita kerja, lepas kerja kita boleh minta gaji. Kalau tak kerja, tak sembahyang minta, wah itu mungkin dikasih, mungkin tidak kan. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Dan Nabi SAW mengajarkan doa, ya Allah ampunkan dosaku yang akan datang. Akan datang. Belum dibuat dah, dimintai doa. Dah didoakan, ya Allah ampunkan. Kalau saya terjatuh dalam dosa, ya Allah ampunkan. Hati-hati, bahaya nih dosa ni. Kita tak nampak bahaya sebab kita masih di dunia. Sanksinya, hukumannya belum nampak. Kalau di dunia ini, kenapa kita takut dengan kalau kita melanggar hukum dunia kita takut? Sebab nampak. Nah, di penjara, dihukum mati dan sebagainya. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu, kata Nabi SAW. Dan dosa-dosa yang saya melakukannya secara sembunyi-sembunyi. Ma asrartu, sembunyi-sembunyi. Iyalah. Kenapa kita kadang-kadang tak buat dosa bila orang nampak? Kita malu. Tapi bila sembunyi-sembunyi, kita berani. Kita berani melakukan dosa. Kadang-kadang kita begitu. Wa ma a'lantu, dan dosa yang aku lakukan secara terang-terangan. Ada orang peringkat dia dah terang-terangan pun dia buat dosa, itu. Banyak tuan-tuan meninggalkan sembahyang, itu terang-terangan tu buat dosa. Cuma tidak merasa dosa. Bangga.
Wa ma asraftu, dan dosa yang saya lakukan dengan melampau, keterlaluan dosa yang saya buat terlalu besar. Itu diminta, diajarkan oleh baginda Nabi SAW berdoa seperti itu. Wa ma anta a'lamu bihi minni, dan dosa-dosa yang engkau maha mengetahuinya daripada saya. Engkau lebih mengetahuinya. Kadang-kadang kita tidak merasa itu dosa, tapi di sisi Allah itu dosa. Kita tidak menganggapnya kesalahan, tetapi menurut Allah satu kesalahan. Nah, itu. Kadang-kadang disebabkan itu kita terlepas tak dapat menjaga sholat berjamaah. Kata para ulama seperti itu. Bila kita melakukan dosa, maka susah kita untuk menjaga sholat berjamaah kita. Kadang-kadang boleh, kadang-kadang tidak. Nah, itu banyak tuh dosa yang dibuat. Nah, kalau orang tak boleh sembahyang tuh, nah, itu menumpuk-numpuk. Kata Piramli, tumpuk-tumpuk tai unta. Nah, itu. Wallahu a'lam. Wa qad kanu yu'azzuna anfusahum sab'ata ayyam idza fatat ahadahum salatul jamaah. Nah, orang-orang terdahulu, orang-orang salaf terdahulu, mereka sampai mentakziah diri mereka selama 7 hari kalau mereka terlepas salat berjamaah. Kita takziah, datang takziah kematian 3 hari. Kita takziah. Nah, orang-orang dulu mentakziah dirinya 7 hari, merasa sedih. 7 hari sampai seperti itu. Wakilah rakatan. Ada yang mengatakan lagi mereka mentakziah diri mereka selama 7 hari. 7 hari itu kalau tertinggal 1 rakaat, tertinggal takbiratul ula, tertinggal takbiratul ula, takbir yang pertama. Saya baca, saya pun cemana penjelasan takbiratul ula ini. Saya baca dan ada keterangannya dalam kitab takbirat karangan ulama Yaman. Saya baca kitab baru. Oh, ternyata setelah imam takbir, kita kena takbir. Kita kena takbir. Bila kita santai-santai, kita tak langsung takbir, maka kita akan terlepas takbiratul ula. Kita akan terlepas takbiratul ula. Kecuali kalau tak silap diperbolehkan kalau kita ambil kayu sugi, bersiwak, baru kita takbir. Nah, itu tak dikira terlepas. Seingat saya seperti itu. Nanti saya akan tengok lagi pendapat para ulama itu. Wa yu'azzuna anfusahum salasata ayyam idza fatathum takbiratul ula ma'al imam. Dan mereka, ini ulama-ulama salaf, orang terdahulu, mereka mentakziah diri mereka selama 3 hari apabila mereka terlepas takbiratul ula bersama imam. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, dalam sebuah hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi berkata, "Man shalla fi jama'atin arba'ina yawman yudriku takbiratal ula kutibat lahu bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang sentiasa sembahyang berjamaah selama 40 hari tanpa tertinggal takbiratul ula, itu takbir bersama dengan imam, tapi bukan maknanya bersama dengan imam itu serentak dengan imam. Kalau takbirnya serentak dengan imam tak sah. Tunggu imam bar dulu baru kita takbir. Kalau imam Allahu Akbar dabar baru kita takbir, berarti kita mendapatkan takbiratul ula. Tapi kalau kita santai-santai dulu, lambat-lambat,
Walaupun kita dapat rakaat yang pertama, tapi belum tentu kita dapat takbiratul ula. Perasaan kita, kita dah dapat takbiratul ula karena kita dah 40 hari, atau mungkin dah 4 tahun, atau dah 40 tahun, tapi sebenarnya begitu. Lambat-lambat, imam dah baca, baru masuk. Itu tak dapat takbiratul ula. Nah, orang-orang para tabi'in terdahulu atau tabi'ut tabi'in, bila mereka tertinggal takbiratul ula, maka mereka merasa sedih seperti kematian, sehingga mereka mentakziah diri mereka sendiri, menasihati dirinya selama 3 hari. 3 hari. Kenapa? Apa kelebihan bila kita menjaga dapat solat berjamaah selama 40 hari? Kalau 4 bulan, kalau 4 tahun, kalau 40 tahun, Masya Allah, itu wali besar itu. Wali besar. Maka kata Nabi SAW, kutibat lahu bara'atan, maka ditulis untuknya 2 kelepasan, 2 kebebasan. Bara'atu minan nar, dia terlepas daripada neraka. Wa bara'atu minan nifaq, dan dia terlepas daripada sifat orang-orang munafik. Apa sifatnya orang-orang munafik? Sifatnya orang-orang munafik telah dijelaskan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Bila mereka mendirikan solat, tengah solat, qamu kusala, mereka berdiri dengan rasa malas. Malas. Jadi bila kita dalam keadaan sembahyang, kita kena tawaju, nasyat, semangat. Maka kalau kita malas, berarti sifat-sifat munafik itu ada pada diri kita. Bahaya itu kalau diteruskan. Menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengerjakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menghadap Allah adalah satu anugerah yang sangat besar. Menghadap zat yang maha besar, menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha besar, ganjaran dia pun besar. Kita malas tu macam mana tu? Dikasih gaji besar, tapi orangnya malas. Biasanya dikasih gaji besar tu dia semangat dia. Maka tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah perasaan-perasaan yang kita perlu wujudkan dalam hati kita. Perasaan seperti inilah menjadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala ridha dengan kita. Kita memang lemah. Yang kuat itu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mungkin tak mampu jaga solat berjamaah, ya, tak pernah tertinggal walaupun 1 kali, itu mungkin kita tak mampu. Tapi kita tanamlah, latihlah, tanam perasaan karena sedih, karena agamanya Allah, karena kita tak dapat melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pun satu anugerah. Kata Imam Sya'rani, itu anugerah yang sangat besar. Bila kita diberikan kesan perasaan kita bila tertinggal sembahyang berjamaah seperti itu, maka itu anugerah yang sangat besar. Itu pangkat wali, itu pangkat wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang mendapatkan ganjaran yang besar, pangkat yang besar nanti di akhirat. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi kita masih ada kesempatan lagi untuk perbaiki amalan kita, untuk perbaiki solat kita. Maka mari kita buat yang dulu, biarkan berlalu. Da'il madi lil madi, kata para orang-orang Arab. Yang lalu biarkan berlalu. Kita perbaiki sekarang ini. Kalau sekarang ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka perjalanan kita menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat-sangat indah. Kita akan disambut oleh para malaikat. Perjalanan kita terang. Kita berjalan di jalan yang lurus. Kita akan berjumpa dengan salafus saleh, pendahulu-pendahulu kita, para sahabat, para tabi'in,
tabi'ut tabi'in, dan bahkan kita berjumpa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berjumpa dengan Nabi, dengan mereka itu anugerah yang sangat besar itu. Kita berjumpa dengan orang-orang yang tinggi itu pun kita dah merasa apa? Berbunga-bunga hati kita. Tidak ada yang lebih tinggi mengatasi para nabi. Orang yang paling mulia setelah para nabi, para sahabat. Bila kita menjaga ini, amalan ini, maka kita akan berjumpa dengan mereka. Mudah-mudahan walaupun kita tak berjumpa di dunia ini, disebabkan amalan yang kita buat, perbaikan yang kita buat ini, kita dijumpakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mereka. Insyaallah ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri taufik dan hidayah kepada kita, istiqamah kepada kita, dan juga kita fikirkan saudara-saudara kita, anak kita, jiran kita, kan? Kita ajak mereka. Jangan ada benci dalam hati kita kepada mereka. Kerana mereka tak berjemaah, kita benci, tak boleh. Kita hanya membenci amalannya, kita tak boleh benci orangnya. Nanti takut kalau kita benci kepada mereka, penyakit mereka, malasnya mereka itu datang ke kita. Mereka diuji dengan penyakit malas. Alhamdulillah, kita Allah bagi kita rasa semangat. Mereka tak ada. Cuma kalau Allah bagi penyakit mereka kepada kita, bahaya juga. Mungkin juga kita tak sembahyang berjemaah. Mungkin juga kita kemana-mana. Jadi alhamdulillah, kita tak suka amalannya, orangnya jangan. Maka orangnya kita cakap baik-baik. Kita ceritakan ganjaran-ganjarannya. Kita ceritakan ganjaran-ganjarannya supaya mereka semangat datang. Bila mereka datang, bertambah pahala kita. Satu orang datang itu bertambah pahalanya, lebih baik daripada dunia dan seisinya. Kekal abadi di sana, tuan-tuan. Dan ganjaran yang kita buat di sini tidak ada habisnya. Amalan yang berapa tahun sahaja kita buat ini diberi balasan oleh Allah, falahum ajrun ghairu mamnun. Gaji yang Allah bagi tak ada penghujungnya, tak ada habisnya, tuan-tuan. Sekejap je kita buat amal. Wallahu a'lam bishawab. Untuk kesempurnaan majlis kita tangguhkan dengan tasbih kepada majlis. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subscribe now.